Perah memastikan kebajikan golongan isi rumah berpendapatan rendah B40 terbela. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berharap lebih banyak pihak swasta berganding bahu bersama kerajaan dalam membantu golongan itu. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata pihak berkenaan boleh menggunakan dana tanggungjawab sosial korporat CSR untuk tujuan itu secara berterusan dari semasa ke semasa. Langkah itu sejajar dengan komitmen kerajaan untuk memastikan tidak segmen yang tercicir dalam arus pembangunan negara. Beliau berucap pada Majlis Penyerahan Kompleks SAR Nur Taqwa Sri Mulia dan sumbangan beg sekolah kepada pelajar-pelajar sekolah B40 Kota Belud di Kampung Rampayan Laut. SAR berkenaan yang dibina di tapak seluas 2.5 hektar. Saya juga kagum dengan usaha pelbagai pihak dalam menjayakan projek ini, termasuk pihak NGO yang boleh bekerjasama dengan baik dan sekata dalam menguruskan sekolah ini. Tahniah kepada Lembaga Sekolah Agama Rakyat Sri Mulia yang telah menyerahkan kompleks yang lengkap dengan Dewan Terbuka, Dewan Futsal dan Padang Terbuka kepada gabungan NGO iaitu Persatuan Rumah Anak Yatim Nur Taqwa Kota Belud, Pertubuhan Wadah Pencerdasan Ummah Wadah dan Persatuan Inisiatif Untuk Generasi IFG. SAR berkenaan yang dibina di tapak seluas 2.5 hektar dengan kos RM3 juta itu terus turut dilengkapi surau, rumah guru Tadika Jane, makmal dan bilik guru. Selepas merasmikan kompleks berkenaan, Timbalan Perdana Menteri berlepas pulang ke Ibu Negara kira-kira pukul 7 malam tarikh.